Kita pakai kaki bersu. Kalau kita mandi wajib, kita kena masuk tak kaki bersu. Jawabnya, wajib kita kena membasuh segala anggota tubuh badan kita dan anggota baru yang dilekatkan di dalam badan kita. Kena rata air. Contoh, tulang dia ni patok sini. Ni takir ni bini putuh kat ni. Dia pun sambunglah. Ambil siapa kat ni, tak ada lah. Tangan dia sini, yang sini bursi. Jadi daripada tangan ni, sampai tangan ni tulang ada bursi. Sini lah pok sepe. Maka bila mandi wajib, kena basuh tepsi tu. Dia kira tangan dia dah. Faham? Nah, tapi kalau tangan dia boleh cabut. Tangan pelesu, kaki pelesu, tapi boleh cabut. Nak? Tangan dia duduk di rumah, dia pakai. Tangan dia di jalan, cabut kaki dia. Nak? Jadi kalau boleh cabut gitu, jawab wajib basuh. Sunat dia basuh. Ketika mandi junub. Faham? Pasal dia tak sambung di tubuh. Faham ni? Masuk dekat getah gitu. Nek?